Tahukah anda, Valentino Rossi bukan sekadar legenda MotoGP, malah setiap helmet yang dipakainya sebenarnya mempunyai kisah dan maksud tersendiri. Valentino Rossi menggemar dunia pemotoran apabila menjadikan helmet perlumbaan sebagai karya seni. Hampir semua rekaan ikonik yang dihasilkan oleh pereka terkenal Itali itu Aldo Drudi. Tema yang paling terkenal ialah Sole Luna, iaitu simbol matahari dan bulan. Matahari melambangkan personaliti Rossi yang ceria, mesra dan penuh tenaga ketika bersama peminat, manakala bulan pula menggambarkan sisi diri yang tenang, fokus dan sangat kompetitif apabila berada di litar. Simbol ini mula digunakan sejak musim debutnya pada tahun 1996 dan kekal menjadi identiti Rossi sepanjang kerjanya. Apa yang lebih menarik, setiap kali berlumba di Mugello ataupun Misano, Rossi hampir pasti memperkenalkan helmet edisi khas yang unik. Pada Mugello 2008, beliau memamparkan helmet yang memamparkan wajah sendiri dengan ekspresi menjerit. Rekaan itu menggambarkan reaksi ketika membrek pada kelajuan lebih 350 km per jam di laluan penghujung laluan lurus Mugello. Setahun kemudian di Misano, selepas terjatuh di Indianapolis, Rossi memilih untuk mentawarkan kesilapannya sendiri dengan meletakkan watak keldai daripada filem Shrek di atas helmet sambil menggelarnya dirinya sebagai donkey. Di Phillip Island pula, beliau memperkenalkan rekaan Dreamtime yang diinspirasi daripada seni masyarakat orang asli Australia dan sehingga hari ini masih dianggap antara helmet tercantik pernah dihasilkan. Pada tahun 2021, Rossi pula muncul dengan helmet bertemakan corak lembu yang dinamakan Mugello. Permainan perkataan yang mencuit hati sempena perlumbaan di Mugello. Masih pada tahun yang sama di Misano, beliau memakai helmet dengan reben merah jambu gergasi sebagai tanda meraihkan kelahiran anak perempuannya yang bakal tiba. Selain itu, setiap helmet Rossi turut menampilkan nombor keramat 46 berwarna kuning, neon logo ikonik The Doctor serta ilustrasi kartun haiwan peliharaan kesayangannya. Sebab itu, bagi Valentino Rossi, helmet bukan sekadar alat keselamatan tetapi sebuah kanvas yang menceritakan perjalanan hidup dan kejayaan yang di litar.